Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anugerah laptop gaming yang paling cantik untuk tahun 2021 ni jatuh kepada Asus ROG Strix G. Ini dia laptop gaming terbaru dari Asus. Dia punya outlook tu memang eye candy gila. Persoalannya sekarang, adakah dia punya performance secantik dia punya luaran? Saya dah test, saya dah dera laptop ni kau-kau dan saya dah dapat result dia. Ini yang saya nak kongsikan dengan anda. Dan saya yakin kalau anda sedang cari laptop gaming untuk tahun 2021, video ni sedikit sebanyak mampu bagi clue kepada anda laptop mana yang anda patut pilih. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia tu. Jom! Ini dia Asus ROG Strix G yang menggunakan prosesor terbaru dari AMD, iaitu AMD Ryzen 5000 ataupun nama famous dia AMD Zen. Dari segi konsep sebenarnya tak jauh beza antara Asus ROG Strix 2021 dengan Asus ROG Strix 2020. Cuma ada beberapa part yang Asus touch up supaya design untuk Asus ROG Strix G 2021 ni nampak lagi fresh. Jujur saya katakan kepada anda, mula-mula saya tengok laptop ni saya rasa macam biasa saja, tak banyak perubahan compare dengan tahun lepas punya. Tapi lepas saya tilik-tilik, saya tengok every single detail yang ada dekat Asus ROG Strix G ni, saya macam wow, sampai level detail ni Asus sentuh. Saya bagi contoh, corak kat belakang skrin dia ni, which is sekali pandang dari jarak jauh kita akan nampak macam pixel-pixel yang ada dekat Asus Zephyrus kan. Bubuk! Anda salah. Kalau kita tengok dekat-dekat kan, rupa-rupanya ini adalah tulisan ROG. Bijak gila kot. Dia susun cantik supaya dari jauh kita nampak dia bagaikan pixel. Dan grill dekat heatsink dia ni, sekali tengok macam grill biasa, macam jaring-jaring biasa kan. Tapi rupa-rupanya dia membentuk satu tulisan Roman MMV1 yang bermaksud 2006. Apakah benda 2006 ni? Apa cerah? Untuk pengetahuan anda, Asus lancarkan line up ROG ni pada tahun 2006. Seriously, siapa di sebalik engineering produk ni memang genius gila. Saya tabik spring kot. By the way, ada logo Asus ROG yang glossy dekat belakang dia sebagai identity lah. Dari jauh kalau orang tengok laptop ni, dia nampak logo ROG, orang tahu ini laptop Asus ROG Strix G. Lepas tu keliling dia ada RGB light bar. Efek RGB light bar dia ni memang smooth. That's why nampak sangat lawa lah. Surface body dalaman dia licin, susah untuk kotor. Tapi yang bestnya, surface keycap keyboard dia tu kasar. Typing experience memang tip-top lah. Layout keyboard ni adalah layout typical laptop Asus ROG Strix. 5 hotkey di bahagian atas, button arrow yang berasingan dengan keyboard dan button WASD yang Lucina. Keyboard dia ni menyala dengan 4 zone RGB tapi gradient warna dia tu smooth. Seriously, mula-mula saya tengok laptop ni, saya ingat dia punya RGB tu per key RGB, tapi yes, dia just 4 zone RGB. Dan RGB dia ni kita boleh tukar guna software Asus Armoury Crate ataupun kita boleh guna Asus Aura Creator. Software Asus Armoury Crate ni bagi saya software yang common untuk siapa-siapa yang selalu main dengan produk Asus, tapi yang rare dia ialah Asus Aura Creator. Dengan software Asus Aura Creator ni, kita boleh cipta efek LED kita sendiri based on certain time. Bijak gila. Kalau Asus ROG Strix G ni, dia ada 4 zone kan. So setiap zone tu kita boleh letak efek lain-lain pada masa yang berlainan. Macam contoh pada saat ke-10 dia tukar jadi efek lain untuk zone pertama, lepas tu zone kedua dia jadi efek lain. Macam saya tunjuk kepada anda ni lah. Dia tak susah, cuma untuk first timer maybe takes time untuk anda faham dia punya mekanisme tu macam mana. Okey, untuk input output connection pula, belah kiri ada 2 USB A 3.2 Gen 1 dan ada combo audio jack. Kemudian belah belakang ada power port, ada LAN port, ada HDMI 2.0
Lepas tu ada satu USB-C 3.2 Gen 2 yang mana dia support display dan juga PD charge. Lepas tu tepi dia tu ada satu USB-A 3.2 Gen 1. Belah kiri tak ada apa-apa. In term of display pula, size screen dia 15.6 inci dengan IPS level panel. Screen to body ratio dia besar 85%. That's why kita nampak dia macam bezel-less gila kot. Compare dengan Asus ROG Strix G sebelum ni, dia punya screen to body ratio tu bertambah sebanyak 5%. Refresh rate untuk screen Asus ROG Strix G ni ialah 144Hz. Okey, tentang speaker pula, saya yakin Asus dia dah jumpa satu secret recipe bagaimana nak hasilkan sebuah speaker yang mantap gila. Saya punya judgement ni bukan berdasarkan Asus ROG Strix G ni je. Tapi sebelum ni, saya test Asus ROG 5. Lepas tu, saya test speaker yang ada dekat Zenfone 8 ni. Kesemua produk dia, speaker dia padu-padu, babe. Kita nak guna untuk layan movie pun okey, nak guna untuk main game pun tak ada masalah. Macam Asus ROG Strix G ni, dia pakai Dolby Atmos. So, bila kita dengar audio dia memang immersive orang kata. Alright, spesifikasi penuh untuk Asus ROG Strix G yang saya review ni. Yang pertama, dia pakai prosesor terbaru dari AMD iaitu Ryzen 5 5600H. RAM dia datang dengan 8GB DDR4 3200MHz and kita boleh upgrade sampai 32GB. Storage dia datang dengan NVMe SSD 512GB and ada satu slot lagi kalau kita nak upgrade dia punya storage. Graphic card dia pakai Nvidia yang terbaru iaitu Nvidia GeForce RTX 3050. To be honest, sebelum saya lenjan laptop ni kau-kau punya, saya ada satu expectation yang laptop ni bakal dinobatkan sebagai the best gaming laptop untuk tahun 2021. Even saya tak pernah try Ryzen 5 5600H dan Nvidia GeForce RTX 3050, but saya quite berharap yang gabungan antara Ryzen Zen dan juga RTX 3050 ni power. Saya punya expectation tu macam tu. Yes, bila main game macam PUBG, Dota 2, Apex Legends, GTA 5, langsung tak ada masalah lah. But bila saya try main dengan AAA game macam contoh Control ataupun Cyberpunk, harapan saya tadi lebur. Ini graf yang saya dapat bagi semua game yang saya test. Anda kena perhatikan preset yang saya letak dekat bawah game tu sebab semua game ni saya tak test dengan preset yang sama. Untuk game Control, okey lagi. Kita still boleh main game ni dengan mid setting walaupun average FPS sekitar 30. Tapi untuk Cyberpunk, mid setting pun sakit kot. Kena main dengan low setting baru dapat lebih dari 30 FPS. Saya sediakan klip video game yang saya main pada akhir video nanti. Cuma anda kena take note yang saya record menggunakan Windows Capture, so FPS tu nampak lagi rendah dari apa yang saya dapat. Ini pula graf untuk Blender benchmark bagi prosesor dan juga graphic card dalam Asus ROG Strix G, iaitu Ryzen 5 5600H dan juga Nvidia GeForce RTX 3050. Actually result macam gini quite rare yang saya dapat sebab normally saya akan dapat result untuk prosesor lagi rendah compare dengan graphic card. Tapi untuk Asus ROG Strix G ni, dia punya performance antara graphic card dan juga prosesor lebih kurang sama. Untuk storage, laptop ni pakai NVMe SSD 512GB dan dia punya speed memang marvelous lah. Saya dapat read speed sekitar 3100MB/s, manakala untuk write speed saya dapat sekitar 1600MB/s. Nak loading game memang laju macam pelesik lah ni. Alright, untuk cooling system, Asus highlight benda ni kau-kau punya. Mereka bagi nama cooling system ni sebagai Asus ROG Intelligent Cooling System. Cooler ni dia ada self-cleaning. Lepas tu thermal paste yang dia guna tu, dia pakai level bangsawan. Dia pakai Grizzly, liquid metal dan low noise. Apa yang saya dapat kongsikan dengan anda, bila saya on dia punya turbo mode tu, as a gaming laptop, noise dia tu memang kurang. Memang boleh dikatakan hampir tiada lah. Tak bunyi bising langsung. Compare dengan laptop personal saya, Aorus 15G, memang langit bumi kot. Aorus 15G tu memang bising. Tapi macam anda dapat lihat lah, tak ada sebarang penurunan temperature yang berlaku bila mana saya on dia punya turbo mode. Cooling dia macam
tak membantu langsung lah. In-game temperature untuk Apex Legends masih lagi tinggi, lebih dari 80%. Cuma saya boleh puji sebab suhu prosesor tak cecah 90 darjah macam laptop Elite Gear yang saya pernah review sebelum ni. Benda ni depend pada game yang kita main. Kalau GTA 5 saya main, dia punya suhu tak cecah pun 80 darjah. Kalau Dota 2 tu lagi rendah lah sebenarnya. Kalau saya stres guna AIDA 64 pun suhu tak cecah 80 darjah. Bila fikir balik kan, memang saya tak nafikan yang kalau kita on ataupun kita off dia punya turbo mode tu, dia tak mampu bagi apa-apa perubahan yang signifikan kepada kita. Tapi kalau kita tengok dia secara menyeluruh, saya dapat masukkan Asus ROG Strix G ni ke dalam kategori laptop yang mempunyai thermal performance yang bagus lah. Okey, audio yang anda dengar sekarang, saya record menggunakan built-in microphone yang ada dekat Asus ROG Strix G ni. Dia punya audio memang mantap gila. Saya tak buat sebarang perubahan pada dia punya original audio lah. Kenapa audio dia mantap? Sebab dia datang dengan teknologi two-way AI noise cancelling. And kita boleh guna dia punya mikrofon ni untuk streaming direct. Kita dah tak perlu beli external microphone lah untuk guna streaming dan sebagainya. Okey, sebut tentang streaming ni kan, yang sedih tentang Asus ROG Strix G ni, dia tak datang dengan webcam. So, kalau anda nak streaming, anda nak guna webcam, nak tak nak, anda kena beli webcam asing lah. Okey, sebagai penutup untuk review Asus ROG Strix G ni, bagi saya, outlook laptop ni memang eye candy. Sekali tengok, dah tertarik, dah terpikat. Orang kata cinta pandang pertama gitu. RGB dia soft, nampak macam warna pastel gitu. Kemudian, idea yang dia masukkan dekat Asus ROG Strix G ni memang genius gila lah. Oh ya, software Asus Aura Creator tu for sure ini adalah market leader. Brand lain confirm akan follow apa yang Asus buat ni lah. Sekali lagi saya tabik spring untuk engineer di sebalik laptop ni. Build quality untuk Asus ROG Strix G ni bagi saya sangat-sangat mantap. Pemilihan material dia tu on point orang kata. Surface body dia licin but surface untuk keycap kasar. Typing experience cenggini. Mantap gila. Okey, untuk dia punya performance, memang dia tak capai saya punya expectation. Sebenarnya, saya harap yang gabungan antara AMD Ryzen Zen dengan RTX 3050 mampu carry AAA game pada medium setting RTX on. Tapi, apa yang kita dapat macam yang saya tunjuk kepada anda tadilah. Siapa yang patut beli laptop ni? Bagi saya, gamers boleh beli. Content creator pun tak ada masalah. Dia punya rendering performance pun okey sangat-sangat lah. Pada harga RM4,199 Malaysia, bagi saya Asus offer kepada kita satu produk yang balance dari segi dia punya performance dan juga dia punya outlook. Untuk gamers pun okey, untuk siapa-siapa yang nak show off dia punya barang kepada kawan lain pun tak ada masalah. Tapi kalau anda nakkan satu gaming laptop yang performance dia tak outlook dia kita tolak tapi kita kejar kepada performance dan harga yang lebih murah, maybe anda boleh tunggu sebentar, anda beli Asus Stuff yang akan dikeluarkan nantilah. Saya nak tinggal anda dengan satu persoalan. Katakan di hadapan anda sekarang ada 2 biji laptop yang sama harga, cooling system dia kita boleh kata okey dah, dia macam Asus ROG Strix G ni lah. Satu laptop bila kita on dia punya turbo mode tu bunyi bising gila, tapi perubahan temperature tu signifikan, maybe turun sampai 10 ataupun 15 darjah lah. Manakala satu laptop lagi, dia bila kita on dia punya turbo mode, dia tak bunyi bising tapi tak berlaku apa-apa, perubahan temperature pun tak ada. Anda akan pilih yang mana? Nyatakan pendapat anda di ruangan komen di bawah. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.